Hello, hai, bersama saya lagi Maria Tengku Sabri. Tiba, tak adalah. Saya sekarang berada di Sofia, Bulgaria. Kita tengok apa ada kat Sofia, Bulgaria ni. Jom. Yes, kat belakang tu kalau korang tengok itu ada diorang punya National Theater diorang. Okay, lepas tu di belakang sini pula air pancut diorang. Lepas tu gereja. Tak ada. Jadi sana tu, jalan sana tu kalau korang melintas seberang jalan tu, diorang punya National Art Gallery. Banyak lagi tempat-tempat yang menarik sebenarnya dekat Bulgaria ni. Bulgaria di Sofia ni, kalau korang datang nak explore, walaupun tu macam destinasi ni agak kurang popular di kalangan rakyat-rakyat jelata, tapi tempat-tempat macam ni korang kena try tengok sebab dia very unique. Yes, very unique. Okay, let's. Mari, I bawa you guys jalan-jalan ke Bulgaria, di Bulgaria ini. Come. Shopping street diorang, I like it. Saya suka sebab dengan dia punya jalan yang comel kecil, lepas tu berlatar belakangkan apa orang kata gunung ganang, menarik. Hi, sekarang saya berada di National Palace of Culture. So nice. Tuan, National Palace of Culture kat belakang. Lepas tu dikelilingi oleh air-air pancut yang sangat cantik. Dekat taman ni tempat orang lepak petang-petang. It's quite nice. So, sekarang ni saya berada di satu tempat yang sangat menarik, yang jarang-jarang kita terfikir nak pergi. Tapi bila I Google dekat internet ada tempat ni, cepat-cepat I pergi cari macam mana nak datang ke sini. So sekarang saya berada di bukan sebarang bangunan, yang itu adalah, dan bangunan itulah apa sebab kenapa saya datang sini. Itu adalah Socialist Art Museum. Socialist Art Museum. Kau rasa? Tapi anyway, why not? Why not Bulgaria? Semua orang tanya saya nak pergi, nak melancur je, nak pergi Paris lah, London lah, New York lah, Tokyo lah, Jeju Island lah kan. Kenapa tak Bulgaria? Why not? Okay, come.